Saya cuma mencadangkan Sri yang dipertua. Penjelasan pukul senang duduk, pukul senang. Betul, saya Pukul senang duduk. setuju dengan Tan Sri, tapi saya nak mencadangkan Pukul senang tak boleh cadang. Dengar balik duduk dulu. saya nak mencadangkan penjelasan secara bertulis, Tan Sri. Penjelasan secara bertulis itu lebih baik. Yang Muhammad, duduk yang Muhammad. Duduk. Ya sengaja saya karena saya nampak apabila pukul senang diberi wawancara, dia buat perbandingan di antara saya dengan Tun Zahir. Dia kata sewaktu Tun Zahir dulu, dia tidak payah bersuara tinggi ataupun body language intimidating. Dia batuk pun kita duduk. Itu sebab pukul senang berdiri saya batuk. Jadi saya duduk. Muhammad, yang lain duduk. Pukul senang duduk. Duduk. Bila Tan Sri Ham, saya duduk. Duduk yang Muhammad. Bagi hak Tan Sri. Tun Zahir dia tak batuk macam tu. Tun Zahir tak batuk macam Saya tu. hanya mencadang supaya penjelasan itu secara tertulis, menjimatkan masa kita untuk bahas. Ada 6 lagi agenda kita. Itu saja. Panggil Koka. Tan Sri yang dipertua, terima kasih. Saya telah cuba apa yang harus saya buat untuk mengudikan rakyat. Saya sudah sangka bahwa apabila saya buat begitu, ada yang bermati yang tanya sakit tekak. Pucung sudah tanya saya sakit tekak dari atas kita. Selepas balik yang bermat boleh penjelasan. Terima kasih Tan Sri Speaker. Sebenarnya begini, kalau kita tengok dalam perubahan sejak sidang parlimen kita dimulakan, pihak sendiri khususnya pembangkang tiap-tiap hari mesti ada sebut. Kalau tidak ada boleh cek dalam handset. Setiap hari ada perkataan 2.6 bilion disebut. Malah bila masa waktu bajet, mereka mana pergi 2.6 bilion ringgit. Jadi persoalan saya sekarang, apa yang saya nak tanya pada mereka ataupun Tan Sri yang dipertua, hari ini mereka minta tengok tu, tengok ampang siapa tu, tengok mana proses dulu. Jadi hari ini nak dengar penjelasan. Jadi kita telah melantik orang nombor 2 tertinggi dalam kerajaan, yakni Yang Amat Berhormat Datuk Seri Timbalan Perdana Menteri. Mereka ni nak politisaikan perkara ni, jadi mereka nak ganggu sehingga tidak boleh Yang Amat Berhormat Timbalan Perdana Menteri menjawab. Jadi ini terbukti dan jelas di bawah sana besok dengar rakyat entah apa lagi hela yang akan bakal mereka buat. Mereka mungkin hari ini kalaulah mereka tak mau dengar, sila keluar. Rakyat di luar sana nak dengar penjelasan Yang Amat Berhormat Timbalan Perdana Menteri. Terima kasih. Rupanya mau batuk, sengaja batuk ini ada kesan. Tapi cakap saya sekarang betul-betul sakit. Bagi yang tua, saya amat sepatut dengan batukan yang cukup bermakna itu.